Terima kasih Datuk Seri Pengerusi. Saya mulakan dengan uh, perkara P10 butiran 95000 1MDB yang cukup popular pada hari ini. Uh, kerajaan memperuntukkan bagi tahun 2015 sebanyak 31 juta untuk diberikan kepada 1MDB ini. Dan uh, itu adalah sebahagian daripada 1.12 bilion yang telah dan akan diberikan kepada 1MDB dalam tempoh 5 tahun. Kalau mengikut Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, 1MDB ditubuhkan sebagai satu tabung kekayaan negara. Tabung yang kaya tidak mengambil wang daripada kerajaan. Tabung yang kaya memberikan wang kepada kerajaan untuk dibelanjakan. Sebab itu saya percaya seluruh Dewan Bersetuju pada hari ini Dengan uh, Dengan uh, Mantan Perdana Menteri ya, Yang mempersoalkan tentang 1MDB ini bukan sahaja ahli-ahli Dewan Baik dari sebelah sana Ataupun sini Tetapi mantan Perdana Menteri sendiri Yang sudah tentu sangat dihormati oleh rakan-rakan Daripada barisan nasional Mantan Perdana Menteri hari ini Ditanya Uh, mengenai 1MDB baru lebih kurang 2 jam yang lepas dalam satu temu ramah selepas melancarkan satu program. Ni saya baca bulat-bulat yang disebut ni. Wartawan tanya mantan Perdana Menteri Tun Mahathir Mohamad boleh atau tidak Malaysia ini uh, apa pandangan beliau tentang 1MDB. Jawapan Tun Mahathir Mohamad ialah ni saya baca bulat-bulat verbatim saya fikir apa nama itu 1MDB, tak ada pun tak apa dia kata. Dia juga mempersoalkan, dia kata satu tabung yang disebut sebagai tabung kekayaan negara sepatutnya tidak meminjam wang. Tetapi 1MDB sekarang ini menjadi peminjam wang nombor dua paling besar dalam negara ini selepas kerajaan Persekutuan di bawah uh, yang amat berhormat pekan. Selepas kerajaan Persekutuan, 1MDB lah nombor dua, 42 bilion. Jadi, sebab itu, saya minta supaya menteri memberi penerangan dengan jelas. Apakah perlu untuk kita terus berpura-pura bahawa 1MDB ini perlu dipertahankan? Ini adalah soal tentang satu risiko besar kepada negara kalau mana-mana hutang yang telah pun dibuktikan sebenarnya dijamin oleh kerajaan Malaysia mana-mana daripada 42 bilion hutang itu gagal dibayar maka sudah tentu yang akan menanggungnya adalah rakyat dan kita di sini setiap seorang daripada ahli dalam dewan ini bertanggungjawab kerana menyusahkan rakyat dengan 1 MDB ini. Saya seterusnya ingin uh, beralih kepada perkara B11 butiran 020500 iaitu peruntukan subsidi pada tahun depan bagi gas cecair LPG, diesel, petrol serta bantuan tunai BRIM. Tahun depan sebanyak 19 bilion akan diperuntukkan. Saya mohon supaya uh, menteri dan juga barisan kabinet selepas ini apabila bercakap dengan rakyat supaya berterus terang cukup mengulangi bahawa seolah-olah subsidi ini sebanyak 41 bilion seperti yang selalu disebut. Tak betul. Subsidi yang diperuntukkan di dalam uh, per, uh, belanjawan tahun depan hanyalah 19 bilion. Itu pun pada harga minyak mentah dunia yang tinggi. Jadi soalan saya dan juga yang saya mahu penjelasan daripada uh, yang berhormat Timbalan Menteri selepas ini ialah dalam keadaan... Gopeng bangun ya, Umar. Ya, Gopeng keadaan... ni, Baik, ya. Gopeng, ya. Uh, terima kasih, Datuk-Datuk uh, dan uh, Pandan. Uh, ini khususnya kepada subsidi gas dan uh, minyak. Setakat ini kita kurang pasti apakah mekanisme kerajaan formula apa yang digunakan untuk subsidi minyak dan gas. Uh, sama ada uh, formula 84 uh, US dollar setong atau pun 70 US dollar setong di mana kita akan dapat break even point uh, untuk subsidi tersebut. Jadi saya harap yang berhormat boleh dapatkan maklumat ini berkenaan dengan mekanisme formula tersebut Terima kasih Gopeng Sebenarnya kita boleh buat perkiraan mudah Kalaulah um, harga minyak dikira pada harga pasar, uh, pasaran dunia minyak mentah Harga sekarang iaitu lebih kurang 82 dolar ke 85 dolar setong dengan harga RM2.30 satu liter untuk petrol dan RM2.20 satu liter untuk diesel, subsidinya tahun depan hanyalah RM3 bilion. Yang itu saya telah kira. Maknanya kalau RM19 bilion diperuntukkan untuk tahun depan, kalau ditolak BRIM sebanyak RM3 bilion, RM4 bilion, tinggal RM16 bilion, kemudian ditolak lagi... Um, LPG lebih kurang 3-4 bilion Maknanya pada anggaran 13 bilion peruntukan subsidi itu ia dikira pada harga minyak mentah sekitar 90 ke 95 dolar setong. Yang itu uh, anggaran uh, saya yang saya buat. Jadi maknanya sebab itu susulan daripada celahan Gopeng tadi uh, soalan yang perlu dijawab oleh barisan kabinet ialah apa jawapan kepada rakyat ini apabila rakyat semua tahu, satu dunia tahu, harga minyak mentah telah jatuh. Dan kerajaan telah meningkatkan uh, harga petrol dan diesel sebanyak 40 sen dalam tempoh satu tahun. September 2013 ke September 2014. Peningkatan 40 sen ini telah menyebabkan jika harga minyak mentah di pasaran dunia kekal pada 80 ke 85 dolar setong seperti ini tahun depan maka sebenarnya subsidi yang bakal ditanggung oleh kerajaan tahun depan hanyalah 3 bilion ringgit lebih kurang sama dengan kerugian yang telah ditanggung oleh 1MDB pun jadi sebab itu bukankah sudah sampai masanya dan saya berkali-kali tanya kepada timbalan menteri bukankah sudah sampai masanya kerajaan Paling kurang beri sedikit gambaran bahawa kerajaan akan menurunkan harga minyak petrol dan diesel. Kerana penjimatannya sahaja bagi 3 bulan ini sudah mencapai 1.5 bilion. Apatah lagi Pandan. mengambil kira tahun depan peruntukannya itu jauh lebih rendah daripada 19 bilion yang diperuntukkan di dalam belanjawan ini. Kuala Kansar. Kuala Kansar uh, macam Ya Kuala Kansar. Uh, saya akui lah kerana harga minyak sekarang ni memang rendah iaitu 82 hingga 86 US dollar per barrel. Tetapi tidakkah pandan uh, mengetahui bahawa mengikut analis uh, terkini bahawa harga minyak akan naik mungkin akan mencecah lebih daripada 100 dan hingga ke 150. So bermakna ini mengambil kira perancangan yang jauh, yang lebih jauh. Terima kasih Kuala Kangsa. Harga minyak ini memang tidak menentu. Sebelum tahun 2006, harga minyak kekal pada 30 dolar setong selama 10-15 tahun. Hanya daripada 2006 dia mula naik dan memuncak pada 2008, kemudian dia jatuh balik. Maknanya begini, kalau kita kalau kerajaan lah nak gunakan alasan ini satu uh, perancangan jangka panjang Dalam keadaan kerajaan tidak tahu bagaimana pasaran dunia itu akan uh, berubah Itu tidak adil kepada rakyat Kerana setiap kali harga minyak mentah dunia naik Kerajaan naikkan uh, harga petrol dan diesel Jadi sudah tentu oleh kerana kita tak tahu pun sama ada Kuala Kangsar sebut ada satu analisa menyebut harga akan naik saya juga ada baca analisa yang cukup kuat mengatakan harga minyak mentah akan kekal pada paras 75 ke 85 dolar bagi beberapa tahun yang akan datang kerana kerajaan Saudi mahu mendapatkan balik dengan izin market share-nya. Jadi sebab itu ada pelbagai gambaran dan tafsiran bagaimana Uh, pasaran harga minyak mentah ini akan berubah Dan pengalaman saya Sebagai kaki tangan syarikat minyak sendiri Tidak ada orang yang boleh menduga Turun naik ini Kecuali kita kena bersedia Sebab itu untuk adil kepada rakyat Kita tidak boleh beritahu Kita rasa satu tahun lagi harga begini-begini Jadi tak payah turun Kalau begitu Kalau naik lain kali Jangan naikkan harga petrol dan diesel ya, dan Boleh gulung ya Mata. Saya nak gulung yang terakhir sekali Uh, saya rujuk kepada perkara B11 juga butiran 04300 iaitu perkara hapus kira pinjaman yang mana kerajaan akan memperuntukkan 400 juta untuk di bawah um, perkara hapus kira pinjaman ini. Saya mohon supaya menteri dapat memperincikan apakah ini bermakna ini tanggungan kerajaan terhadap pinjaman-pinjaman yang akan dihapuskan. Adakah ini dengan izin satu write off? Dan kalau betul ini satu dengan izin write off, maka perlulah menteri nyatakan syarikat mana, siapa yang telah mendapat laba daripada write off sebanyak 400 juta ini. Kerananya kita baru-baru ini dikejutkan dengan tindakan kerajaan melalui PTPTN untuk menyenarai hitamkan peminjam-peminjam di bawah sikris. Kalau yang peminjam yang tak bayar RM20,000, RM15,000 ini disenarai hitamkan, pasportnya itu digam tidak boleh keluar negara dan lain-lain, apa rasional dan penjelasan kerajaan dalam satu tahun kerajaan memperuntukkan 400 juta untuk menghapuskan pinjaman siapa yang dapat perniagaan mana dan syarikat mana saya minta supaya uh, Datuk uh, Menteri dapat jelaskan dengan terperinci cukup setakat itu speaker pun telah bertukar jadi terima kasih kepada pengerusi yang lama dan selamat datang kepada pengerusi yang baru assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum, terima kasih.